Hai semua, selamat datang. Okey, dalam kupasan kali ini, kita nak bongkar satu topik yang fu memang wajib tahu untuk anda sebagai pelajar pemasaran. Kita akan cakap pasal strategi pelarasan harga. Cuba fikir sekejap, kenapa eh kalau kita beli kopi dekat KL, harganya RM12, tapi kopi yang sama sebiji dekat Kuantan cuma RM10? Haa, inilah soalan asas yang setiap pemasar kena jawab. Jawapannya simple je sebenarnya. Dalam dunia bisnes ni, mana boleh letak satu harga je untuk semua tempat, semua masa. Syarikat yang betul-betul power, dorang akan sentiasa adjust harga asas ikut siapa pelanggan dia dan apa yang tengah jadi dalam pasaran. So, macam mana orang buat semua ni? Sebenarnya, pemasar ada satu toolkit atau kit alat yang penuh dengan strategi. Jom, kita bedah siasat satu-satu. Ada lima strategi utama dalam toolkit ni. Okey, kita mulakan dengan alat yang pertama dan yang ni saya confirm semua orang pernah kena. Diskaun dan allowance. Fikirkanlah bila you bayar bil awal dapat diskaun kan atau bila beli barang dapat rebate. Ha, semua tu sebenarnya adalah ganjaran untuk memujuk kita buat sesuatu. Dalam banyak-banyak diskaun yang paling asas ialah diskaun tunai. Tujuannya satu je, nak galakkan pelanggan bayar bil cepat-cepat. Kenapa? Sebab bila duit masuk awal, cash flow syarikan pun cantik. Nah, dalam bisnes, you all akan selalu jumpa terma macam ni. 2 slash 10, net 30. Apa benda ni? Maksudnya macam ni. Bayaran penuh kena buat dalam 30 hari. Tapi, kalau pelanggan tu bayar dalam masa 10 hari pertama, diorang dapat diskaun 2 pertus. Nampak tak game dia? Simple tapi berkesan. Okey, sekarang part paling penting untuk you all sebagai student marketing, pengiraan dia. Jom kita tengok. Katakanlah jumlah invoice tu RM5000. Kalau dapat diskaun 2%, maksudnya kita jimat RM100 kan. Jadi kalau bayar awal dalam 10 hari tu, cuma perlu bayar RM4900. Nampak macam sikit tapi bayangkan kalau ada beratus-ratus invoice macam ni. Ia sangat-sangat membantu cash flow syarikat. So tolong fahamkan betul-betul calculation ni ya. Eh? Ini asas dia. Okey. Selain diskaun tunai, ada lagi beberapa jenis diskaun lain. Contohnya, diskaun kuantiti. Beli banyak, dapat murah. Simple. Lepas tu ada diskaun fungsian. Yang ni kita bagi ke orang tengah macam pemborong yang tolong jual dan simpan produk kita. Dan last sekali, diskaun musim. Nak jual baju sejuk masa musim panas? Ha, bagilah diskaun sikit. So, apa beza diskaun dengan allowance? senang je nak ingat. Diskaun ni biasanya berkaitan dengan bayaran. Bayar awal ke, beli banyak ke. Allowance pula, dia macam butter trade. Contohnya, allowance tukar beli. You bagi phone lama, you dapat diskaun untuk phone baru. Atau allowance promosi. Dealer tolong iklankan produk kita, kita bagi dia potongan harga. Nampak akan beza dia? Okey, jom kita buka laci kedua dalam toolkit kita. Alat yang ni, power dia ialah untuk buat orang rasa alamak, kena beli sekarang juga. Ini dia strategi penetapan harga promosi. Tengok jadual ni, ada macam-macam taktik kan? Ada loss leader, jual satu barang rugi semata-mata nak tarik orang masuk kedai. Ada special event pricing macam jualan back to school, ada cash rebate, beli dulu, claim kemudian. Dan ada juga low interest financing. Semua ni matlamat dia sama je, nak create urgency, nak buat kita rasa rugi gila kalau lepaskan peluang. Okey, sekarang kita masuk bahagian yang paling best dan paling jahat sikit. Pai <laughs> psikologi harga. Part ni kita bukan cakap pasal nombor dah. Kita cakap pasal macam mana harga tu boleh main-main dengan otak kita. Ni dia, helah paling klasik. Ganjil genap. Kenapalah semua benda harga dia RM49.99 bukan genapkan je jadi RM50? Sebab otak kita ni bila dia nampak RM49.99, dia akan proses nombor 4 tu dulu. So dia rasa harga tu dalam lingkungan empat puluhan. Padahal beza satu sen je dengan RM50. Sebaliknya, harga genap macam RM50 tu nampak lebih premium, lebih classy, simple kan? Tapi efek dia besar. Dan kalau tak percaya, cuba tengok sekeliling. Strategi ni ada kat mana-mana. Lepas ni bila pergi shopping, cuba perhatikan tanda harga tu betul-betul. You akan nampak permainan psikologi ni depan mata you. Memang menarik. Selain harga ganjil genap, ada lagi taktik lain, macam harga rujukan. Otak kita akan bandingkan harga tu dengan harga lain yang kita ingat. Lepas tu, saw harga atau price anchoring. Tunjuk harga mahal dulu, lepas tu tunjuk harga diskaun. Otomatik harga diskaun tu nampak macam murah gila. Dan akhir sekali, hubungan harga kualiti. Simple je. Bila kita tak pasti, kita selalu anggap makin mahal makin bagus. Pemasar guna semua ni untuk pengaruhi cara kita berfikir. Okey, next. Macam mana pula harga boleh berubah ikut tempat dan masa? Ha, jom kita tengok strategi harga geografi dan dinamik. Harga geografi ni senang je nak faham. Konsep dia macam cost pos. Tengok contoh ni. Dia jual meja. Kalau hantar dalam KL dan Selangor, zon A, harga dia RM500. Tapi kalau hantar sampai Johor, zon C, harga naik sikit jadi RM550. Kenapa? Nak cover kos penghantaran lah. Jadi syarikat akan pecahkan kawasan ikut zon dan setiap zon ada harga sendiri. Barulah adil untuk semua orang. Lepas tu kita ada harga dinamik. Yang ni lagi advance. Harga boleh berubah-ubah setiap minit, setiap saat ikut permintaan semasa. Contoh paling senang? Grab. Bila hujan lebat atau waktu puncak, harga terus search kan? Atau harga tiket kapal terbang. Hari ni cek lain, esok cek dah lain. Itulah harga dinamik. Dan game ni sekarang dah masuk level lain. Dengan adanya AI atau kecerdasan buatan, syarikat boleh analisis big data. Maksudnya, dia tengok sejarah pembelian kita, harga pesaing, malah cuaca hari tu. Semua sekali. Lepas tu, AI akan tetapkan harga yang paling perfect secara automatik. Huu, memang canggih. Okey, kita dah tengok macam-macam alat dalam toolkit pemasar ni. Ada discount, ada promosi, ada psikologi. Banyak betul. Persoalannya, bila nak guna yang mana satu? Ha, di sinilah kemahiran sebenar seorang pemasar diuji, iaitu dengan memahami dan bertindak balas terhadap pasaran. Dan semua ni bukan teori je. Ia berlaku setiap hari di Malaysia. Tengok contoh ni. Grab guna harga dinamik bila permintaan tinggi. Syarikat telco macam Maxis dan Selkom Digi dorang sentiasa perang harga sesama sendiri. Inisiatif menu rahmah pula, itu adalah tindak balas direct terhadap faktor ekonomi macam inflasi. Malah faktor sosial pun main peranan. Kedai di bangsa boleh jual produk organik mahal sikit sebab orang di sana lebih prihatin tentang kesihakan. Semua ni adalah contoh adaptasi harga dalam dunia sebenar. Jadi, sekarang toolkit tu dah ada di tangan anda. Bayangkan kalau esok anda kena lancarkan satu produk baru, strategi mana yang anda akan pilih dan gabungkan? fikir-fikirkanlah. Sebab pada akhirnya penetapan harga ni bukan sekadar letak nombor. Ia adalah satu seni dan sains untuk faham pasaran, faham pesaing dan yang paling penting faham psikologi manusia.